Look at this. Sorry kak, nak buat video. Ikan. So, kita nak rebus ya? Ya. Bagi pari tu sayang. Kak, sorry, Anju tengah comot. So basically, assalamualaikum. So basically, Anju kat Gurney Drive tengah order makan-makan. This will be so good. So we're ordering seafood. Hey, TikTok. Benda yang paling sedap dekat Penang, of course, rojak buah. Kalau datang Penang tak makan rojak buah, baik tak payah datang. Ni bau betul. Ada mangga, ada jambu. Bukannya kalau kat tempat-tempat merata, kalau kat KL tu ada ke, kalau tak apple hijau lah sekating kau, mangga tak ada. Thank you. Kalau tak nak buat rojak buah ni, betul-betul jangan buat. Jangan meniaga rojak buah. Ini merapu kadang. Anti superstar, sensei. Wah, palitong ke naka corn, sisye. I swear, jambu ni nampak pusat tapi sedap gila. For you, let's eat sotong. Where's that? Sorry guys, I just chomot. I love sotong. Nak terung. Nak terung. Di dalam. Tahu, tahu. Mana sotong? Mana sotong? Oyster time, oyster. This is so good, baby. Can I show my face? Yes, no, thank you. No, nanti TikTok ban. Nanti TikTok tak boleh tunjuk budak-budak. This is so good, so good. Can I have the sauce?